Wang, tak ada lalu bang. Kau tak ada kereta. Oi, bahaya lah. Tengok macam nak pergi site je. Aduh, Chai, awak lagi Chai dah takut. Chai, sabar lu. Tak ada gua lagi. Abang nak kena? Tempat yang kita tak pernah lalu. So tengoklah alam kita. Alam kita. Lalu jadi je. Hari ni abang agak kita berplan nak bawa kita yang tempat paling ekstrim lah. So kita orang dekat dari kemudahan. Okay. Abang cik buat guna dalam kat. Dulu. Lagi tu dong. Tiga. Kan? Apa? Lah. Aduh. Aduh, malu wey. Badan dah gagah. Saya nak beli. Hai, ha? Beli ah. Boleh cuba dulu. Ha. Saya tolong ah. Ah, dia fikir dia. Lepas itu. Pala, pala dia tu.
Boleh lah. Macam bahagian kiri weh. Rasa kanan aku tak kuat eh. Licin tapi dia kiri. Alright. Wah, mengangkat. Tak jumpa lagi bangunan, bang. Masuk kerja ke? Ada tu jalan keluar lain ni. Cai, tengok apa? Ikan tak ada. Cik nampak waktu tu, Cai. Kalau saya tak boleh, patah balik. Hey. Nampak orang. Hey, angkat tengah. Dan Cai naik terus. Nampak. Naik masa. Masuk dulu. Jangan buka mata, jangan buka mata. Gila pelan-pelan. Rasa kepala tak ada lepas pun. Tak ada. Isi macam tu. Tak apa, tak hilang. Di bawah sikit lagi je. Ni bawah sikit lagi. Ye. Tak ada yang lain cahaya. Jalan ni. Kau tak lepas mampus. Semua tak lepas. Okay. Takut tak sangkut ke ni? Takut tinggal. Boleh lagi tak boleh mandi lah. Ya. Tak boleh. Boleh. Kenapa tak ajar? Kenapa tak ajar? Tak apa, kau tahan je nafas pelan-pelan. Cik boleh tak? Kau kalau kau tak pergi aku, aku tinggal. Pergi lah. Dia tak tahu nak pergi. Haa tu. Abang pergi. Ada member cakap bawa bihun goreng. Betul ke? Bawa bihun goreng. Bawa bihun goreng.
Anda setelah selesai Gua Batu Maloi? Saya rasa sangat happy ya. Saya rasa aduh, tak cakap lah. Best lah, kena repeat lah. Kena repeat ke kena ajak geng baru? Tapi sikit-sikit macam tak best sangat. Tak boleh ramai sikit lah. Tapi tak best sangat. Lagi-lagi nak nyelam tu tak terselam-selam lagi. Okay, terima kasih banyak datang jauh. Terima kasih.